Dikira. Poin. Boleh. 99. 99. Simpen aja kayak di kulkas itu sama. Katanya itu. Dua sama. Poin tiga dua. Pina, tiga sama. Ya boros. Boros, terakhir aja. Tiga empat. Pina pula. Ayo. Ini empat sama. Poin 45. Pasang. Jalan. Poin 65. Poin 41. Ini sehebat juga nih jadi nikah nih Agustus. Poin 75. 57. Poin 58. 58. Ini pula poin 04. Poin. Poin 86. Udah boros. Masuk. Poin 87. Pina 79. Pina 73. Apa
Harto orang tua dicemis dosa lo. Iya, Bang. Iya. Sudah seringnya. Terima kasih.